China kekal mencatatkan jumlah pelajar antarabangsa tertinggi di Malaysia susulan pelaksanaan kemudahan baharu yang membolehkan mereka kekal lebih lama selepas tamat pengajian serta membawa ahli keluarga sebagai tanggungan. Apa ni? Setakat September 2024, lebih 47,000 pelajar universiti dari China menuntut di Malaysia, peningkatan 5 kali ganda berbanding kurang 9,000 pada tahun 2019. Ini menurut Duta Besar China, Ouyang Yujing. Peningkatan kemasukan ini seiring dengan sasaran kerajaan untuk mencapai enrolment 250,000 pelajar antarabangsa menjelang 2025. Sejak 1 Disember 2023, kerajaan telah melaksanakan beberapa peraturan imigresen baharu di bawah Pelan Liberalisasi Visa, termasuk program graduan yang membenarkan pelajar antarabangsa dari 23 negara berpendapatan tinggi memohon pas lawatan sosial jangka panjang selama 12 bulan beserta visa masuk berganda. Skim ini diubah suai pada Februari 2024 untuk membolehkan warga negara China dan India memohon berdasarkan penilaian kes demi kes sekiranya mengemukakan surat kelakuan baik daripada institusi pendidikan atau kedutaan. Selain kebenaran bekerja tanpa penajaan syarikat, pemegang pas ini dibenarkan membawa tanggungan dengan bayaran serendah RM450 seorang. Ini laporan-laporan berita yang dikumpulkan oleh Iris Institute. Boleh rujuk laman web mereka. Dan adakah bilangan besar ini memberikan kebaikan kepada negara atau lebih banyak keburukan berbanding kebaikan? Apa pandangan anda? Melayu Malaysia dan geng Jawa ataupun mana-mana kaum pribumi di Indonesia tak perlu bertelaga antara satu sama lain. Tak perlu acah nak tunjuk siapa yang lebih hebat. Sebab pada hakikatnya korang ni sama je hina dan tak ada nilai dekat tanah air sendiri. Negara sendiri pun korang tak mampu nak pegang ekonomi kan. Sampaikan bilioner di kedua-dua negara pun puak minoriti. China, India. Kaum Cina ni dia sibuk buat duit ni. Setiap tahun mereka akan meningkat kehebatan mereka. Tapi yang kedua-dua puak majoriti berkulit sawo matang yang berjiwa hamba ni pula tak habis-habis bergaduh isu batik, isu bola sampai merendahkan antara satu sama lain. Sedarlah wahai orang Melayu, orang Jawa dan macam-macam jenis kaum pribumi yang ada dekat Malaysia dan Indonesia ni. Kamu sama saja lemah. Nak merdeka pun kena ada ihsan daripada penjajah orang putih kan. Anda hanya jago kampung saja. Nasihat saya, belajarlah daripada kaum Cina. Macam mana cara mereka berniaga, macam mana mereka bersatu padu membina ekonomi mereka, dan pergilah mencari ilmu. Henti provokasi antara satu sama lain. Tak bagi manfaat langsung pada kedua negara. Korang marah kan? Tapi benda ni fakta. Betul tak? Lagi heboh di media sosial, warga Malaysia mengeluhkan tentang banyaknya warga Cina, Bangladesh, dan Pakistan di Malaysia. Terutama Cina ya, yang baru-baru heboh karena sekarang pelajar-pelajar Cina yang sudah menguasai universitas-universitas yang ada di Malaysia. Sedangkan untuk kaum Melayu malah hampir tersingkir oleh kedikdayaan Cina atau pelajar Cina yang datang ke Malaysia. Terus ditambah lagi dengan pelancong Cina yang datang bersama keluarga terus berbuka usaha. Mereka tidak pulang lagi ke negara asal. Ini membuat rakyat Malaysia marah dan bikin petisi usir warga Cina dari Malaysia. Kenapa warga Cina ini datang ke Malaysia? Karena untuk kebijakan visa makin dipermudah, apalagi pelajar, dan untuk warga Cina yang mau datang dipermudah oleh PM Perdana Menteri Malaysia atau Anwar Ibrahim untuk datang ke Malaysia. Di peraturan baru itu, warga Cina atau pelajar Cina ini setelah lulus boleh tinggal di Malaysia dan boleh wali dia datang ke Malaysia untuk menetap. Ini sama aja mengundang imigran Cina datang ke Malaysia untuk bekerja. Dan sayangnya kaum Melayu sendiri
mulai tersisihkan oleh kaum-kaum Cina dan lain-lain. Warga Malaysia sendiri khawatir dengan kebanyakan turis asing atau pelancong asing atau warga asing itu sendiri, karena takutnya Malaysia seperti Singapura yang dulunya daerah Melayu sekarang malah dikuasai oleh Chinese dan lain-lain. Kalau kita tanya Singapura, warga aslinya atau etnis aslinya apa? Bingung, karena mayoritas Melayu di sana sudah hilang, digantikan oleh kaum-kaum Cina yang ada di sana. Jadi menurut kalian gimana guys? Apakah ini sebuah ancaman bagi Malaysia dan Indonesia? Sekarang Indonesia pun banyak diserbu perusahaan asing atau dari Cina ya, yang karena kita dapat tarif TAM 19%, banyak perusahaan asing atau dari Cina ini pindah ke Indonesia.